Okey. Baik. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi tuan-puan sekalian, sebelum kita mulakan majlis kita pada petang ini, boleh tak tuan-puan sekalian yang sudah masuk, yang sudah menonton, boleh tak saya nak mohon jasa baik tuan-puan sekalian untuk komen sama ada suara saya, gambar, kualiti gambar okey ke tak okey tuan-puan sekalian, supaya saya tahu status live saya pada petang ini, supaya tak syok sendiri pun satu lagi lah tuan-puan sekalian. Boleh tak? Tuan-puan sekalian, saya nak mohon jasa baik untuk tuan-puan sekalian komen sikit sama ada suara, gambar semua okey tak okey. Dan kita akan mulakan. Nak survey dulu. Dan sambil-sambil tu tuan-puan sekalian boleh juga komen tuan-puan sekalian daripada mana mendengar live pada pagi ini. Pada pagi ni pula, pada petang ni. Okey, tuan-puan sekalian, daripada mana tuan-puan sekalian menonton sesi live pada petang ini, boleh kongsikan. Saya insya-Allah akan meraihkan dan cuba bacakan tuan-puan sekalian punya komen. Oh, masya-Allah, Alif Umar. Masya-Allah Alif, lama tak jumpa di Unit 10. Barakallahu fik. Barakallahu fik. Terima kasih sudi join pada petang ni. Puan Zainab, clear dan jelas daripada Ampang. Barakallahu fik. Terima kasih banyak-banyak sudi join. Puan Rafidah, masya-Allah Puan Rafidah. Lama tak jumpa Puan Rafidah daripada Keluang Johor. Alhamdulillah, terima kasih. Okey, ada lagi tak? Okey, Tuan Zaini ni kata okey, suara dan video jelas daripada Menara TM. Okey, lama tak jumpa ni Puan Zaini ni. Insya-Allah mudah-mudahan nanti kita boleh bersua baliklah di TM. Terima kasih pada TM yang menganjurkan program pada hari ini. Okey. Okey, saya rasa saya consider dah ramai dah komen dan dah menyatakan kejelasan suara dan video. Okey, baik, kita mulakan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ja'alil Qur'an al-'azim rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jalaa'a ahzanina wa dhahaba humumina wa ghumumina. Allahumma ja'alna minal ladzina yastami'una qawla fayattabi'una ahsanah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, tuan-puan sekalian, bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala kerana pada petang ini sekali lagi kita dipertemukan setelah kalau di Tafakur Fiddin Baqi Helwa ni, kali terakhir saya live pada bulan 11. Bulan-bulan 12 tu ikutkan asas-asasnya nak live dah. Tetapi qadarullah tuan-puan sekalian, ada masyakkah pada waktu itu, ada kesukaran pada waktu itu mengakibatkan tak dapat nak live. Patutnya bulan 12 tu ada 2 kali kuliah saya. Patut sekali tu tuan-puan sekalian tak dapat nak live sebab ada masyakkah. Yang kedua sebab saya rasa tak sesuai untuk nak live pada hari tersebut melihat kepada kondisi ada di sana sahabat-sahabat kita yang terkesan dengan banjir. Jadi sesi bulan 12 tak ada, maka kita bawalah ke sesi bulan 1 ni tuan-puan sekalian. Alhamdulillah lah, maksudnya kita tak jumpa bulan lepas, kita jumpa di tahun ini tuan-puan sekalian. Nak katanya setahun lah. Tak adalah tuan-puan sekalian, kita gurau je. Bukan setahun tak jumpa tapi tak jumpa sebulan. Jadi alhamdulillah kita dapat dipertemukan pada hari ini. Bagi kita menyambung tuan-puan sekalian, saya sebutkan menyambung lah sebab ada di sana sahabat-sahabat daripada Tadabbur Center juga yang sedang menonton pada petang ini. Saya berhajat tuan-puan sekalian untuk kita memulakan siri pengajian Tadabbur Surah Al-Baqarah. Dan saya pun dah mulakan dah tuan-puan sekalian siri Tadabbur Surah Al-Baqarah secara konsisten di page Tadabbur Center sebelum ini, dan kita telah tiba pada ayat 118. Jadi bila tengok balik surah Al-Baqarah yang pernah saya tadabbur sebelum ni, which means kena sambung pada ayat 119, saya tengok ayat pada hari ini sangat kenalah dengan tahun baru yang kita sambut ni tuan-puan sekalian beberapa hari yang lepas. Di samping kita dapat nafikan tuan-puan sekalian perayaan tahun baru pun, kita tak raikanlah perayaan tahun baru. Cuma nak katanya tuan-puan sekalian, dia bersesuaian dengan ada setengah-setengah orang ni, dia mula memasang azam yang tertentu bila masuk saja tahun baru. Dia bukan kata macam ada perayaan tertentu sampai nak kena set azam, tidak, tapi itu kebiasaan kepada rata-rata kita manusia, masyarakat kita di Malaysia ni, masuk tahun baru je dia akan mula memasang azam, niat dan sebagainya. Jadi ayat 119 surah Al-Baqarah ni yang kita nak bincang pada hari ini, dia sangat bertepatan. Mungkin saya boleh katakan menambahkan nilai lah kot kepada azam-azam yang dah tuan-puan sekalian lakukan sehingga saat ini. Saya percaya banyak dah azam tuan-puan sekalian dah set up untuk tahun baru ni. Cuma tuan-puan sekalian saya nak tambahkan saja nilai. So kalau kata tak ada lagi dalam azam tahun baru tuan-puan sekalian,
Saya boleh katakan, nak kata wajib, saya bukanlah mufti ataupun bukanlah pemegang cok mohon untuk menggezatkan suatu hukum. Tapi saya rasakan kita usahakan juga untuk selitkan azam ini untuk dimasukkan dalam azam-azam kita yang banyak itu, insya-Allah ya tuan-puan sekalian. Okey, baik. Jadi tuan-puan sekalian, tanpa panjangkan kalam, masa kita pun tak banyak, tinggal lagi 45 minit saja yang berbaki. Jadi tuan-puan sekalian boleh buka surah Al-Baqarah ayat 119. Okay. Hari ini kita akan mulakan surah Al-Baqarah ayat 119 tuan-puan sekalian, insya-Allah. Okay. Boleh tak sama-sama buka? Okay. Boleh tak sahabat-sahabat yang sudah join live pada pagi ni, sekali lagi pada petang ni, sebab sejuk tuan-puan sekalian, walaupun tak hujan tapi sejuk, dia rasa macam pagi lagi. Jadi tuan-puan sekalian boleh tak bantu sahabat-sahabat yang dah join live pada petang ni, bantu dekat muka surat mana yang ada surah Al-Baqarah ayat 119 ni. Okay. Sebab kalau ikutkan surah Al-Baqarah, surah yang kedua, cari saja ayat 119. Itu kalau tuan-puan sekalian buka guna apps lah, guna aplikasi lah. Tapi ada juga di sana mungkin sahabat-sahabat kita yang menggunakan mushaf Quran. Boleh tak sahabat-sahabat yang tengah join live ni, kalau dah jumpa ayat 119 surah Al-Baqarah, kongsikan muka surat berapa dalam mushaf Rasam Osmani itu yang ada ayat 119 surah Al-Baqarah. Silakan kongsi tuan-puan sekalian, saya akan bacakan. Kok ada yang sudah berkongsi muka surat berapa? Mudah-mudahan Allah ganjari dengan kebaikan pada sahabat-sahabat yang berkongsi. Muka surat berapa? Okey. Ada tak yang nak kongsi? Muka surat berapa? Surah Al-Baqarah ayat 119 tu. Ada tak yang nak kongsi? Okey, terima kasih Puan Rafidah. Muka surat 18 ya tuan-puan sekalian. Kalau siapa yang menggunakan mushaf Rasam Osmani, boleh buka muka surat 18. Kita boleh tengok ayat 119 surah Al-Baqarah. Okey, dah jumpa. Terima kasih pada Puan Rafidah kerana berkongsi muka surat untuk memudahkan sahabat-sahabat kita yang menggunakan mushaf secara fizikal. Okey, seperti biasa tuan-puan sekalian, kita nak mulakan tadabbur kita kena mulakan dengan membaca isti'adzah. Mudah-mudahan Allah menjauhkan kita semua daripada gangguan syaitan dan iblis, insya-Allah. Baik, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ayat yang berbunyi, Inna arsalnaka bil haqqi basyiran wa nadhira wa la tus'alu an ashabil jahim. Okey, kita nampak ada Puan Balqis 34 Saya rasa 18 kot. Rasanya 18. Okey, baik. Saya ulang sekali lagi ayatnya. Inna arsalnaka bil haqqi basyiran wa nadhira wa la tus'alu an ashabil jahim. Okey. Dalam ayat ni kita bacakan terjemahannya, sesungguhnya kami telah mengutuskan engkau wahai Muhammad dengan kebenaran serta menjadi pembawa khabar gembira kepada orang-orang yang beriman dan pembawa amaran kepada orang-orang yang ingkar. Dan setelah engkau sampaikan semuanya itu, engkau tidak akan diminta bertanggungjawab tentang ahli neraka. So dalam ayat ni tuan-puan sekalian, Allah Subhanahu Wa Taala bawa dua perkara besarlah. So dalam ayat ni saya buat kesimpulan terlebih dahulu. Dalam ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala bawa dua idea besar. Dua idea besar. Yang pertama tuan-puan sekalian, Allah sebut tentang bahawasanya Nabi Muhammad SAW itu benar-benar diutuskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, kalau ada yang sudi nak catat nota, boleh catat dua poin yang saya sampaikan ini. Dalam ayat 119 surah Al-Baqarah, Allah nak bawa dua idea besar. Yang pertama, Allah nak bagi tahu yang Nabi Muhammad itu benar-benar diutuskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ini adalah poin pertama yang menjadi highlight dalam ayat 119 surah Al-Baqarah. Itu satu. Nabi Muhammad benar-benar diutus oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua tuan-puan sekalian, idea kedua yang Allah nak bawa adalah Nabi Muhammad itu diutuskan untuk nak bawa kebenaran. Okay, kalau tadi Nabi Muhammad itu benar-benar diutuskan oleh Allah. Yang kedua pula, Nabi Muhammad diutuskan dengan membawa kebenaran. So persamaan di antara poin pertama dengan poin kedua ni ada perkataan benar. So Nabi Muhammad benar-benar diutuskan oleh Allah, poin pertama. Poin kedua adalah Nabi Muhammad diutuskan dengan membawa kebenaran. So ini adalah dua idea besar yang Allah nak sampaikan melalui ayat 119 surah Al-Baqarah. Okay, now kita pergi kepada pandangan yang lebih mikro. Kita tengok sedikit detail terhadap ayat 119 ni tuan-puan sekalian. Okay, baik. Pertama kita tengok pada kalimah inna arsalnaka. Okay, inna arsalnaka. Kalau ikutkan inna arsalnaka ni tuan-puan sekalian bermaksud inna sesungguhnya kami
arsalnaka, telah mengutuskan engkau. Okey, terjemahannya adalah sesungguhnya kami telah mengutuskan engkau. Okey. Jadi tuan-puan sekalian, dalam ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala bagi tahu bahawa nabi itu telah diutuskan oleh Allah. Cuma dalam ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala tak sebut nama Allah secara direct. Kan? So kalau ikutkan tuan-puan sekalian boleh je innallaha arsalnaka. Kan? Ataupun innallaha arsalaka. Kan innallaha arsalaka. So Allah boleh sebut nama Allah secara direct. Tapi di sini Allah meletakkan kata ganti nama bagi Allah itu Allah sebut dalam sebutan kami. Saya rasa dalam siri kuliah saya dengan Tafakur Fiddin Baqi Helwan ni tuan-puan sekalian, dah banyak kali saya perjelaskan berkenaan kenapa Allah guna kami dalam Al-Quran. Kenapa kata ganti nama bagi Allah tu Allah guna kami. Sedangkan kita semua tahu tuan-puan sekalian Allah itu bersifat esa, Allah bersifat tunggal. Maka kenapa kata ganti nama bagi Allah dalam ayat ini Allah tidak gunakan dalam seolah-olah satu gambaran tunggal. Dia macam seolah-olah ada macam banyak pula. Sebab Allah guna kami. Kami ni adalah kata ganti diri yang merujuk kepada ramai. Kan? Kalau ikutkan secara kebiasaan penggunaan kita lah. So kalau kita ni lebih daripada seorang, kita akan sebut kami. Kalau kita seorang-seorang ataupun sekarang, kita akan sebut akulah. Kan? Aku ataupun saya. So itu adalah seorang. Tapi kan dalam ayat ni, digunakan kata ganti nama bagi Allah itu adalah kami. So adakah bila Allah menggunakan kata ganti nama bagi Allah tu Allah guna kami, adakah kami di sini merujuk kepada Allah itu mempunyai berbilang-bilang? Ataupun adakah bermaksud Allah itu lebih daripada satu? Jadi tuan-puan sekalian, kita dah banyak kali bincang sebab saya rasa dalam kuliah siri-siri kuliah tadabbur surah Al-Baqarah ke surah-surah lain yang kita pernah bincang sebelum ini, saya pernah sebut tuan-puan sekalian bahawasanya kami ini bukanlah isyarat Allah nak bagi tahu Allah tu lebih daripada satu. Bukan. Okey. Sebaliknya penggunaan kami ini merujuk kepada kekuasaan. It's not talking about quantity, tetapi kami di sini merujuk kepada quality. Boleh faham So dia bukan merujuk kepada bilangan kuantiti Allah tu, tetapi merujuk kepada kualiti kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala yang sangat hebat dan sangat besar. Maka kami itu merujuk kepada kualiti kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Allah yang sangat-sangat berkuasa, tuan-puan sekalian, antaranya menggunakan kekuasaan Allah yang sangat besar dan hebat ini untuk mengutuskan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Can you just imagine that? Maksudnya biasa kalau orang yang ada kuasa, biasa kekuasaan ini sinonim kepada pemerintahan. Kekuasaan ini sinonim kepada kekuatan, contoh macam dari sudut kekuatan tenaga ataupun melakukan sesuatu. Maksudnya tuan-puan sekalian, bila sebut kekuasaan, bila sebut tentang keagungan, biasa kita akan banyak sinonimkan dengan pemerintahan ataupun tenaga ataupun kekuatan. Tetapi bayangkan tuan-puan sekalian, Allah Subhanahu Wa Taala menggunakan perkataan kami yang fokus kepada kualiti kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah tidak ceritakan pasal about strength sangat pun. Bukan cerita pasal kekuatan, idea kekuatan. Tapi Allah bawa cerita pasal kekuatan itu, keagungan itu digunakan untuk mengutuskan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa yang kita boleh faham dekat sini tuan-puan sekalian? Maksudnya, ini bukti keseriusan Allah nak bagi tahu bahawasanya pengutusan Rasul ini adalah perkara yang bukan main-main. Bila ia bercerita tentang kekuasaan Allah yang sangat hebat, bercerita pasal keagungan Allah yang sangat hebat, maka pengutusan seorang hamba Allah, iaitu Rasul Allah, utusan Allah ini adalah perkara yang bukan main-main. Ianya adalah perkara yang perlu diambil serius dan perlu kita berikan perhatian kepada pengutusan seorang Rasul itu. Boleh faham tak? So, sebab itu Allah gunakan kami. Di samping Allah nak cerita pasal kekuasaan Allah yang sangat hebat, tapi Allah nak suruh kita berikan perhatian sama. So bayangkan kekuasaan Allah digunakan untuk utus Rasul. We must pay attention kepada Rasul yang telah Allah utuskan dengan kekuatan yang sangat hebat itu tadi. Itu antara poin yang kita boleh ambil daripada penggunaan kami dalam ayat 119 surah Al-Baqarah. Okay, satu. So kami saya dah jelaskan. Inna arsalna. So kami kita dah settle. Sekarang yang jadi tanda tanya juga yang seterusnya dalam inna arsalna punya babak ni, arsalnaka punya babak ni adalah perkataan Nabi Muhammad dalam ayat ini juga tak disebut secara jelas. Tadi saya kata innallaha arsalaka.
Patutnya Allah boleh guna je nama Allah tu dalam bentuk form yang lebih jelas. Kita nampak Allah alif lam lam ha. Sedangkan bila kita sebut kami tu, kita fahamlah Allah yang telah mengutuskan. Tapi kenapa Allah tak sebut Allah? So kita dah jendaskan hikmahnya kenapa. Sekarang ni juga tuan-tuan sekalian, Allah Subhanahu Wa Taala bukan sekadar tak gunakan form alif lam lam ha untuk cerita pasal dia. Tetapi sekarang ini untuk utusan dia pun, utusan Allah yang bernama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini pun, Allah tidak sebut dalam sebutan form yang kita nampak mim ha mim dal itu. Muhammad ataupun Rasim waulam, iaitu Rasul. Allah tak gunakan dalam form itu. Sebaliknya Allah menggunakan kata ganti nama kamu. Inna arsalnaka tu. Ka itu, yang ka tu maksudnya kamu ataupun engkau. So again, untuk Nabi Muhammad pun Allah menggunakan kata ganti nama kamu ataupun engkau dalam ayat ini. So apa yang Allah nak sampaikan tuan-tuan sekalian? So Allah tak gunakan form dia, tak gunakan alif lam lam ha, nama yang sebenar Allah guna kata ganti nama. Nabi Muhammad pun Allah tak guna nama yang sebenar, Allah guna kata ganti nama. So untuk Allah dah settle. Sekarang untuk Nabi Muhammad, kenapa Allah guna kata ganti nama? Sebab apa? Sebab tuan-puan sekalian, inna arsalnaka, engkau dalam ayat ini, bila Allah guna kata ganti nama, sebab tuan-puan sekalian, kalau untuk Nabi yang baca ayat ini, Nabi Muhammad bila terima wahyu daripada Allah, dialah, bagindalah orang pertama yang membaca dan diperdengarkan ayat ini. So bila Allah bacakan Jibril bacakan ayat ni pada Nabi Muhammad, inna arsalnaka, engkau, so Nabi Muhammad boleh fahamlah kamu tu merujuk kepada diri dia. Kan? Tapi macam mana pula tuan-puan sekalian kita umat akhir zaman yang baca ayat ni? Inna arsalnaka. Di samping kita tahu pula kita sendiri pula tahu tuan-puan sekalian, arsalnaka dalam ayat ini merujuk kepada Nabi Muhammad. So macam mana kita nak relate bila kita tahu bahawasanya Nabi Muhammad itu adalah utusan Allah, tapi Allah guna dalam sebutan kata ganti nama. Sepintas lalu kalau kita ni mungkin faham Arabik, siapakah ni? Siapa kamu ni? Kita bila baca terjemahan, kalau kita baca terjemahan sebab dia ada kurungan tuan-puan sekalian, betul tak? Dalam terjemahan kita pada hari ini, bila kita baca sesungguhnya kami telah mengutuskan engkau tu, kalau ikutkan engkau tu je dalam statement nas ayat bahasa Arab yang kita baca tu. Tapi wahai Muhammad tu yang kita tahu engkau tu merujuk kepada Nabi Muhammad sebab ada kurungan tu. Betul tak betul tuan-tuan sekalian? Kalau betul boleh sahkan tak? Dalam terjemahan kita tahu engkau itu merujuk kepada Nabi Muhammad sebab ada kurungan tu. Wahai Muhammad tu. Tapi kalau tak ada kurungan tu, kita pun akan tertanya-tanya, siapa engkau tu? Kan, siapa engkau tu? So tuan-tuan sekalian, jelas kat sini, bila Allah berani menggunakan, saya gunakan istilah beranilah, bila Allah berani menggunakan engkau untuk merujuk kepada Nabi Muhammad dalam ayat ni, maksudnya bila orang-orang yang ada kat sekeliling Nabi, bila Nabi bacakan ayat ni, orang-orang yang ada kat sekeliling Nabi bila bacakan ayat ni, tuan-puan sekalian, tak perlu bertanya siapa pun kamu dalam ayat ni. Sebaliknya, sama ada orang beriman ke, orang tak beriman ke, tuan-puan sekalian, bila dengar je Nabi sebut inna arsalnaka, ka itu disebutkan dalam kata ganti nama, semua orang boleh admit bahawasanya ka itu merujuk kepada Nabi Muhammad SAW. So nak katanya tuan-puan sekalian, bila ka disebutkan dalam ayat ini, kamu, engkau disebutkan dalam ayat ini, orang-orang pada zaman Nabi, orang beriman tak beriman pun boleh tahu engkau tu merujuk kepada Nabi Muhammad. Lebih-lebih lagi lah kita tuan-puan sekalian, kita bila baca engkau dalam ayat ini, kita tak perlu hesitate dan tak perlu rasa ragu, kita kena tahu dan kena yakin ianya adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya apa? Maksudnya secara halus Allah nak suruh kita ni kenal siapa utusan yang telah diutuskan oleh Allah ni. Sebab bila kita kenal, barulah layak kata ganti nama itu akan dikenali. Betul tak betul? Dalam statement bahasa Melayu kan tuan-puan sekalian, sebelum kita guna kata ganti nama, biasa ayat pertama tu akan sebut siapa yang nak diganti nama tu. Contoh saya buat ayat tuan-puan sekalian, nama kawan saya Ahmad. Contoh nama kawan saya Ahmad. Ayat pertama. Ayat kedua kita tak guna dah Ahmad. Untuk ayat kedua kita guna kata ganti nama. Dia suka main bola. Kan? So kita guna ayat kedua tu, kita guna kata ganti nama dia lah. Dia suka main bola. Nampak tak? So tuan-puan sekalian, kita tak perlu tanya dah siapa dia dalam ayat kedua tu sebab ayat pertama itu telah jelaskan dah nama kawan saya Ahmad. So bila sebut ayat kedua tu dia, kita tahu dah Ahmad yang suka main bola. So dalam ayat 119 ni tuan-puan sekalian, bila Allah sebut engkau dalam ayat ni bukan rujuk pada kita. Tapi kita kena
kenal siapa engkau dalam ayat ini tidak lain dan tidak bukan adalah Nabi Muhammad. Maksudnya apa? Kita kena kenal Nabi kita tu. Sebab orang zaman dulu yang tak beriman pun bila sebut engkau ni pun dia tahu itu Nabi Muhammad. Maka kita ni selaku orang yang beriman kepada Allah dan Rasul, kita kena kenal Nabi kita. Supaya kita ni tuan-puan sekalian, bila mana masuk tahun baru tuan-puan sekalian, kita ni tak ada lagi lah tuan-puan sekalian masih lagi keliru, masih lagi tak percaya kepada apa yang Nabi kita telah khabarkan melalui hadis-hadis yang sahih. Maka kita kena kenal siapa Nabi kita. Tak perlu nak ragulah dengan hadis Nabi, sebab bila kita kenal Nabi Muhammad, Nabi kita, Rasul kita, maka apa yang disuruh oleh Nabi Muhammad kita akan yakin. Kita akan yakin. So secara halus di sini dia adalah satu tadabbur yang kita boleh lakukan adalah Nabi Allah minta kita ni untuk mengenali peribadi utusan Allah ini yang dinamakan sebagai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita kena kenal peribadi dia. Sebab tu kalau kita jumpa ada kuliah-kuliah ataupun buku-buku yang menyeru kita untuk kenal siapa baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka kita kena attend. Kita kena berusaha untuk mengenali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So jadi tuan-puan sekalian boleh. Dan saya dimaklumkan salah seorang daripada tenaga pengajar di Tafakuddin Baqi Helwa adanya Dr. Kamilin Jamilin. So Dr. Kamilin, tak silap saya tuan-puan sekalian, dia ada keluarkan satu buku namanya Biografi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Buku yang sangat bagus untuk dibaca. Untuk kita mengenali baginda Nabi Muhammad SAW. Saya tak dapat royalty pun tuan-puan sekalian. Tak dapat komisen pun promote buku Dr. Kamilin. Cuma saya nampak boleh kita rujuk untuk kita mengenali. Sebagai nak menyahut tadabbur daripada ayat 119 ni. So Allah sebut katakan nama Nabi Muhammad dengan kamu, maka kita di sini untuk kita nak jelas siapa kamu tu, kita kena kenal lah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okay, inna arsalnaka. So tuan-puan sekalian, dalam ayat ini juga secara keseluruhan, bila saya sebut ayat ni, saya masukkan potongan inna arsalnaka tu, kita tengah fokus kepada potongan inna arsalnaka lagi. So dalam ayat inilah tuan-puan sekalian yang membawa idea yang pertama saya sebutkan tadi tu. Ingat lagi tak saya kata ada 2 poin besar dalam ayat ni? Yang pertama, Nabi Muhammad itu benar-benar diutuskan oleh Allah. Ingat lagi tak poin pertama? Poin kedua berkaitan dengan Nabi Muhammad diutuskan untuk membawa kebenaran. So yang pertama punya poin itu dibawa dalam phrase ataupun frasa inna arsalnaka ni. So inna arsalnaka ni lah yang menjelaskan tentang Nabi Muhammad itu benar-benar utusan Allah Subhanahu Wa Taala. Boleh tak tuan-puan sekalian? Boleh faham tak setakat ni? So nak kata tuan-puan sekalian, bila kita yakin bahawasanya Nabi Muhammad ni benar-benar utusan Allah, sebab Allah dah gunakan dan menggambarkan kekuasaan dia digunakan untuk mengutuskan Nabi Muhammad, maka kita tidak perlu ragu. Sebab bayangkan tuan-puan sekalian, sebab hari ini kalau kita nak tadabburkan lebih mendalam, ada orang mendakwa, Ustaz, Quran kan dah ada. Quran kan dah ada. Saya boleh dapat banyak pengisian dengan tadabbur Quran. Dekat sana pun ada banyak hukum hakam yang telah digazetkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk dipraktiskan oleh orang Muslim pada hari ini. Quran dah cukup kan Ustaz, tapi kenapa kita kena bergantung dan kita kena mengikuti apa yang dilakukan oleh seorang yang juga manusia seperti kita? Iaitu Nabi Muhammad Rasul. Rasul kan manusia macam kita. Kan? Jadi kenapa kami kena ikut hadis, sunnah Nabi? Kan? Sedangkan Quran bukan dah cukup lengkap ke Ustaz? Jadi tuan-puan sekalian kena faham macam ni. Quran bila diturunkan kepada Nabi Muhammad, memang betul terkandung semua benda berkaitan dengan agama. Tetapi tuan-puan sekalian, Quran hanya mendatangkan perintah. Tapi pelaksanaan untuk membenarkan perintah itu ditunjukkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya ulang poin ini sangat penting. Quran turun membawa perintah. Membawa perintah. Tapi macam mana kita nak laksanakan perintah itu ditunjukkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka wajarlah kita kena percaya dan ikut Nabi, sebab Nabi akan tunjukkan macam mana cara terbaik untuk kita ni nak menyahut seruan Allah. Contoh, dalam Al-Quran Allah suruh wa aqimus salah, tunaikan salat, dirikanlah salat. Tapi tuan-puan sekalian, dalam Quran hanya mendatangkan perintahnya saja. Tapi macam mana nak salat, kaedah macam mana nak salat, nak rukuk macam mana, nak sujud macam mana, nak iktidah serta tamakninah macam mana, ditunjukkan oleh Nabi Muhammad SAW. So nampak tak? So benda itu saling melengkapi. So kalau hari ini ada orang yang menolak hadis semata-mata, sebab tuan-puan sekalian hari ini ada gerakan Quraniyun, gerakan yang semata-mata nak fokus pada Quran je. Hadis Nabi kita tolak. Sebab bagi mereka, saya bukan kata bagi kita, bagi mereka yang dikatakan Quraniyun ini, mereka kata Nabi itu manusia. So manusia ni, bila mana manusia, dia pasti ada melakukan kesilapan. So manusia ni mesti ada nafsu.
Jadi bila orang yang ada nafsu, dia tak terselamat daripada kesilapan, maka mesti ada hadis-hadis yang dimunculkan kerana nafsu dan kesilapan. Itu dakwaan mereka. So sekarang ni tuan-puan sekalian, kita kena jelas macam ni. Setiap perintah Allah, kalau ikutkan Quran tu, dan Allah tu sudah mencukupi. Tapi kenapa Allah mesti gunakan kekuasaan dia untuk mengutuskan Rasul? Sebab untuk nak membenarkan perintah daripada Quran ini, perlu kepada satu role model untuk tunjuk macam mana cara terbaik untuk nak mempraktiskan apa yang diperintahkan oleh Allah itu. Jelas tak jelas tuan-puan sekalian? Okay. Tadi contoh solat. Contoh yang sekarang kita tengah buat ni, tadabbur Al-Quran. Tuan-puan sekalian, kita tak akan tahu cara terbaik untuk tadabbur sehinggalah Nabi Muhammad tunjukkan what is the best form untuk kita melakukan tadabbur pada hari. Tahu tak tuan-puan sekalian, apa kemuncak seseorang itu melakukan tadabbur? Kemuncak seseorang melakukan tadabbur bukan bila mana, kau cuba tadabbur ayat ni, cuba kau syarah ayat ni. Dia bukan ditentukan dengan seberapa panjang kita boleh syarahkan ayat tu berjela-jela. Bukan. Kayu ukur tadabbur bukan diukur dengan berapa panjang syarahan kita boleh buat tentang satu-satu ayat. No. Tapi tadabbur itu diukur macam mana Nabi Muhammad capai dalam kehidupannya dengan Al-Quran. Iaitulah sehingga ahli keluarga yang paling rapat dengan baginda, kalau dah ikut hadis tu, isteri Nabi sendiri. Maksudnya isteri Nabi adalah orang yang kenal luar dan dalam Nabi. Isteri jugalah yang tahu macam mana Nabi dekat luar. Isteri jugalah yang paling tahu macam mana Nabi dekat dalam rumah tidak disaksikan oleh orang-orang lain. Maka bayangkan ahli keluarga sendiri, isteri Nabi sendiri, bila mana sebut tentang akhlak baginda, dia sendiri sebut, yang ini Aisyah sebut, tuan-puan sekalian, Aisyah radhiyallahu anha bila mana sebut tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam punya akhlak, maka Aisyah sebut kana khuluquhul Quran. Akhlak Nabi tu adalah akhlak Al-Quran tu sendiri. Can you just imagine that? Maka tuan-puan sekalian, kayu ukur tadabbur ni, kalau kita nak tengok menjadi tak menjadi, ini juga antara impian dan hajat saya. Saya punya harapan, saya tengah berusaha tuan-puan sekalian untuk jadi yang lebih baik daripada hari ke hari. Tuan-puan sekalian, kayu ukur tadabbur ni, dia akan berlaku bila mana tahu, bila tahu tuan-puan sekalian, bila mana orang yang paling rapat dengan kita, kata kita ni telah beramal dengan apa yang kita faham daripada Quran. Kalau orang-orang yang kat luar yang tak kenal kita kata kita baik, tuan-puan sekalian, itu mungkin perkara biasa. Sebab mungkin orang tak nampak sisi gelap dalam kehidupan kita. Tapi kalau ada orang yang dah tahu sisi gelap kita, yang kenal rapat dengan kita, tuan-puan sekalian, tahu luar dan dalam kita, tuan-puan sekalian, kata kita baik dan telah mengamalkan dengan apa yang telah kita tadabburkan daripada Quran itu, maka kita betul-betul baiklah tu, tuan-puan sekalian. So sebab Nabi dah bagi dia punya KPI begitu, itulah tadabbur. Tadabbur itu maksudnya hujung. Apa output yang kita persembahkan setelah kita memahami Al-Quran. So kalau hari ni tuan-puan sekalian, Nabi tak tunjukkan apa KPI-nya, kita pun tak tahu bila kita nak kata kita telah tadabbur Quran. So tadabbur Al-Quran itu diukur dengan sudahkah kita berjaya mengamalkan apa yang kita faham daripada Quran itu. Kenapa Aisyah kata Nabi itu akhlak Quran? Sebab apa yang Nabi faham daripada Quran, itulah akhlak baginda. Itulah akhlak baginda. Bila Quran kata jangan menghina orang lain, Nabi tak hina orang lain. Bila Quran kata jangan mengumpat, Nabi tak mengumpat orang lain. Bila Quran kata salat, Nabi salat. Bila Quran kata tunai zakat, Nabi tunai zakat. Itulah akhlak baginda. So akhlak Nabi diacu daripada Quran itu. So tuan-puan sekalian, nampak tak? So memang benar kita sangat memerlukan Nabi Muhammad SAW. Tidak sekadar cukup dengan Al-Quran, maka kita kena refer Nabi. Sebab apa? Sebab Nabi tunjukkan what is the best way, how to practice apa yang telah Allah gazetkan daripada Al-Quranul Karim. Jelas tak jelas? Tuan-puan sekalian setakat ni? Okay. So dia seolah-olah kembali kepada syahadah kita. Bila sebut syahadah kita ni tuan-puan sekalian, dia bukan la ilaha illallah saja. Dalam syahadah kita, dia ada yang komplit tu adalah la ilaha illallah. Tapi syahadah tu tak cukup, kita kena tambah lagi yang satu lagi, wa anna Muhammadar Rasulullah. Wa anna Muhammadar Rasulullah. So kita tuan-puan sekalian, dia tak boleh sekadar yakin tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Termasuklah tuan-puan sekalian apa yang telah Allah gazetkan daripada Quran. Bukan itu je yang kita kena jaga. Kita kena jaga juga wa anna Muhammadar Rasulullah. Kepercayaan bahawasanya Rasulullah itu adalah utusan. Maka bila utusan buat, kita kena follow. Apa yang utusan sebutkan, kita kena yakin dan percaya terhadap apa yang disebutkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu adalah frasa inna arsalna ka. Tuan-puan sekalian boleh faham setakat ni? Okay. So habis inna arsalnaka.
Okey. So tuan-puan sekalian, sambung pada ayat tu, inna arsalnaka bil haqqi. So bila masuk bil haqqi, frasa seterusnya yang kita nak bincang adalah pada perkataan bil haqqi itu. So kalau inna arsalnaka tu menjelaskan yang pertama, Nabi Muhammad itu benar-benar diutuskan oleh Allah, maka poin kedua tuan-puan sekalian dijelaskan dengan bil haqqi ni. Apa poin kedua saya katakan poin terbesar dalam ayat ni? Iaitulah Nabi Muhammad diutuskan untuk membawa kebenaran kan? So bil haqqi inilah tuan-puan sekalian yang menjelaskan poin kedua tu. Iaitu Nabi Muhammad dia benar-benar utusan Allah, dan Nabi Muhammad yang benar-benar utusan Allah ni tuan-puan sekalian, maka Nabi pula diperintahkan untuk menyampaikan kebenaran. Okay, untuk menyampaikan kebenaran. Sebab itu tuan-puan sekalian, bila mana Nabi Muhammad datang, Nabi Muhammad SAW datang, Nabi diperintahkan untuk membawa kebenaran. So maksudnya apa? Apa sahaja yang disampaikan oleh Rasulullah SAW ini adalah kebenaran belaka. Tidak ada perkara-perkara yang bersifat salah ataupun zalim. Semuanya adalah kebenaran. Semuanya adalah kebenaran. So bila mana Nabi itu benar-benar diutuskan dan Nabi diutuskan untuk bawa kebenaran, maka tidak ada keraguan lagi dah kepada Nabi Muhammad SAW. So tuan-puan sekalian dapat selit tak? Dapat kait tak? Dengan dapat kaitkan tak tuan-puan sekalian apa azan kita kena buat? So kita kena kenal Nabi Muhammad, dan kita kena bersungguh-sungguh untuk nak mencontohi dan mengibarahi sunnah Nabi SAW. Sebab Nabi ni akan tunjukkan cara terbaik macam mana kita nak praktis setiap apa yang telah Allah utuskan. Okay? Setiap apa perkara yang telah Allah putuskan daripada hukum hakam itu sendiri. Cuma tuan-puan sekalian, yang menariknya, bila Allah kata Nabi ni diminta untuk bawa kebenaran, kebenaran itu disebut pula oleh Allah sifatnya basyiran bil haqqi. So Nabi diutuskan untuk membawa kebenaran, tapi kebenaran yang bersifat bagaimana? Kebenaran yang disebut dalam ayat ini bersifat basyiran. Ma mana basyiran tuan-puan sekalian? Kebenaran itu bersifat berita gembira. Berita gembira. Sebab hari ini kan tuan-puan sekalian, ada orang yang mendengar kebenaran, benda-benda yang tak suit ataupun tidak kena dengan jiwa mereka, ataupun benda yang tidak menyeronokkan, menggembirakan hati mereka, maka mereka akan tinggalkan. Betul tak betul? Dia macam seolah-olah talking about ourselves today. Sebab hari ini ada orang yang suka mendengar benda-benda yang rasa macam kena dan seronok untuk dia dan hati dia terima benda tu. Selagi mana benda tu nampak macam unrelatable dan benda tu nampak tak menyeronokkan, maka dia akan memilih untuk just go pass by macam tu saja. Dia tak akan ambil pot untuk benda tu. Betul tak betul? Contohlah tuan-puan sekalian, kita beli paper, beli akhbar, kita akan pass by bahagian hiburan sebab kita tak rasa penting bagi hiburan tu. Betul tak betul? Kan, saya rasa tuan-puan sekalian yang join kuliah-kuliah pada hari ini, bila beli paper dia tak tengok bahagian hiburan kan tuan-puan sekalian, masya-Allah dia tak tengok bahagian hiburan tu. Kan? Maksudnya apa? Okey, kenapa ada section dalam paper yang ditinggalkan yang tidak dibaca langsung oleh pembeli akhbar? Kenapa? Sebab mereka merasakan benda itu langsung tidak interesting ataupun tidak relatable dengan diri dia. Selaku peminat tegar sukan dan peminat bola sepak yang sangat tegar, maka tujuan utama beli paper itu adalah untuk tengok bahagian belakang sekali, iaitu bahagian sukan. Betul tak betul? Sebab dia orang rasa itu relatable, benda yang paling kena dan paling interesting bagi dia untuk dia nak belik pada paper tu. Boleh faham tak? So dia akan tengok pada sukan. So nak kata tuan-puan sekalian, Allah bagi tahu siap-siap setiap perkara yang disampaikan oleh Nabi ini adalah kebenaran. Itu adalah sifat yang paling tuntas sekali tentang apa yang dibawa oleh Nabi, iaitulah benda yang benar. Tapi kebenaran yang Nabi sampaikan itu bersifat benda yang kita boleh terima dan kita akan feel interesting about it. Iaitulah sebab Allah kata kebenaran itu bersifat dengan basyiran. Basyiran. So tidak akan ada ruang yang kamu dengar daripada mulut Nabi itu yang kamu rasa macam kamu tak perlu ambil pot langsung. Sebab setiap perkara yang disampaikan oleh Nabi itu adalah benar-benar belaka dan ianya adalah perkara yang interesting. Sebab apa? Interesting. Berbelit-belit lidah nak sebut bahasa Inggeris. Perkara yang interesting. Sebab ianya didatangkan dengan sifat basyiran. Basyiran, dia adalah berita gembira. Siapa yang tak suka khabar-khabar gembira, tuan-puan sekalian? Betul tak betul? Kan? So, ianya adalah perkara yang menarik perhatian kita. Sebab itulah perkara yang dalam agama ini, bila mana kita dengar, kita tak boleh langsung tak nak ambil pot. Saya rasa dalam agama ni saya nak fokus bab solat je, bab zakat saya tak nak fokus lah. Tak boleh. So, once kita masuk agama Islam, kita kena masuk udkhulu fis silmi kaffah. Kita kena masuk dalam agama Islam dalam keadaan secara keseluruhannya. Maksudnya,
Allah pun dah sebut Nabi bawa agama yang benar, dan agama yang benar itu bersifat bersifat basyir. Dia adalah berita gembira. So we must take point in everything yang disampaikan oleh Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. We must take point sebab everything in our religion is very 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 interesting. Itu adalah gambaran tentang agama kita. So tadabbur kita untuk ayat ni tuan-puan sekalian adalah we should feel interesting bila mana mendalami ilmu-ilmu tentang agama. Tak kira tentang Quran ke, tentang syariat ke, tentang ibadah ke, we should feel interesting. Kita kena rasa interesting bila mana nak mendalami agama kita sendiri. Everything about our religion is interesting part. Sebab tu tak boleh saya suka part ni je, saya suka bab fiqh je, bab Quran ni saya tak suka. Tak boleh. Sebab everything in our religion is interesting. Semuanya adalah basyir. Okay. Cuma kalau ikut tafsiran, basyiran ini merujuk kepada khabar-khabar gembira kepada orang yang percaya kepada 2 poin tadi. Kan? Sebab tuan-puan sekalian, contoh bila mana Nabi itu tidak dipercayai sebagai utusan Allah. Maka bila mana Nabi sampaikan kebenaran, contoh Nabi sampaikan tentang tauhid kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka akan orang percaya tak tuan-puan sekalian? Sebab 2 poin besar yang saya kongsikan di awal tadi adalah orang kata prerequisite untuk dipermudahkan untuk kita mendapatkan khabar gembira. Can you just imagine, orang tak percaya pun yang Nabi Muhammad tu benar-benar diutuskan oleh Allah. So macam mana orang nak percaya yang Nabi Muhammad itu bawa kebenaran? So nombor 1 dengan nombor 2 ni sangat berkait rapat tuan-puan sekalian, sangat berkait rapat. So bila mana orang tak percaya yang Nabi Muhammad ni utusan Allah, dia tak percaya yang Nabi sampaikan itu adalah kebenaran, contoh Nabi sampaikan tauhid, maka macam mana dia nak dapatkan khabar gembira? Sebab kalau orang yang percaya tentang tauhid, mereka lah yang akan mendapat balasan-balasan yang baik dekat akhirat nanti. Dah faham belum apa yang dia maksudkan dengan basyiran menurut tafsiran dalam ayat ni tuan-puan sekalian? Maksudnya, bila mana kita memperakui Rasulullah itu utusan Allah, kita yakin Nabi bawa benda benar, so apa saja yang disampaikan oleh Nabi itu adalah benar-benar yang kita percaya, maka orang inilah yang akan merasai kebenaran bahawasanya agama yang benar itu adalah benda-benda yang interesting dan gembira untuk mereka. Sebab balasan untuk orang yang percaya kepada Muhammad dan apa yang dibawa oleh Muhammad itu adalah basyiran, iaitulah khabar gembira. Mereka akan mendapat syurga kerana mempercayai dan mempraktiskan apa yang disampaikan oleh Nabi Muhammad SAW. Maka ini azam kita tuan-puan sekalian. Maksudnya azam saya tahun baru ni bukan semata-mata untuk saya have fun dan gembira dengan azam-azam keduniaan saya. Tapi dalam ayat ini Allah menyeru saya untuk mencontohi peribadi Rasulullah, percaya kepada Rasulullah dan setiap perkara yang dibawa oleh Rasulullah, supaya saya bukan sekadar dapat berita gembira dekat dunia, tapi saya mendapat berita gembira juga dekat akhirat nanti. Itu poin saya nak sampaikan. Hari ini bila masuk saja tahun baru tuan-puan sekalian, berapa ramai manusia yang cuba menyenaraikan azam-azam untuk mereka gembira dalam dunia ni sahaja. Tapi tidak ada satu azam untuk mereka sasarkan kegembiraan dekat akhirat. Dan Allah bagi tahu, if you want to feel happy, if you want to be happy in akhirat, in afterlife, untuk kita gembira dekat akhirat nanti, maka kena ikut dan percaya apa yang disampaikan oleh Rasulullah SAW. Boleh faham? Permulaannya adalah 2 poin itu tadi. Nabi yakin, kita yakin yang Nabi itu benar-benar utusan Allah. Yang kedua, kita yakin Nabi bawa kebenaran. There are no keraguan at all kepada apa yang disampaikan oleh Nabi. Boleh faham supaya kita mendapat basyiran. So bila dengar ayat ni kita feel motivated lah. Biasa kan masuk tahun baru kan kita nak kemotivasi kan. Ayat ni lah motivasi dah. Ayat ni lah motivasi tuan-tuan sekalian. Sebab kalau ikutkan konteks ayat ni, ayat sebelum-sebelum ni cerita pasal kedegilan orang Yahudi kan. So bila mana orang Yahudi ni sangat degil tuan-tuan sekalian, maka para sahabat sangat memerlukan motivasi. Sebab Nabi dan para sahabat bila berdakwah, orang Yahudi ni tolak mentah-mentah ya tuan-tuan sekalian. Mereka tak nak dengar pun. Sebab itulah ayat lepas ni cerita pasal orang Yahudi yang takkan berputus asa untuk nak menjatuhkan agama. Waqala macam ayat dah. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Dia cerita pasal konteks orang Yahudi. So ayat ni juga boleh dikatakan sebagai ayat motivasi dah. So Allah bagi tahu motivasi kepada Rasulullah dengan para sahabat, kalau kau stay dengan Nabi Muhammad, kau percaya semua yang Nabi sampaikan itu adalah kebenaran, maka kamu akan dapat berita gembira itu. Basyiran. Basyiran.
Okay, azam tahun baru kita tuan-puan sekalian. So di samping kita mendekatkan diri pada Quran, kita kena usaha mendekatkan diri kepada sunnah Nabi yang sahih. Okay, saya ulang. Di samping kita follow Quran, kita kena mendekatkan diri pada sunnah Nabi yang sahih. Mudah-mudahan kita mendapat basyiran daripada Allah. Pun begitu, tuan-puan sekalian, jangan disangkakan Quran ini kalau kita tu kalau orang ikut akan dapat basyiran. Tapi kalau orang yang tak nak ikut, dia tak percaya Rasulullah tu adalah utusan Allah, dia tak percaya yang Nabi Muhammad tu adalah sampaikan perkara-perkara yang benar, maka akan adalah konsekuensi yang kedua, iaitulah tuan-puan sekalian adalah lawan bagi basyiran, lawannya adalah nadhiran. So Allah kata kebenaran yang dibawa oleh Nabi itu dia boleh jadi khabar gembira dan dia boleh jadi pula nadhiran, berita sedih ataupun ancaman. So ancaman ni kepada siapa? Kalau tadi orang yang mendapat khabar gembira itu adalah orang yang percaya kepada Nabi, percaya kepada apa yang diseru oleh Nabi. Dan tuan-puan sekalian, kalau orang tak percaya Nabi, orang tak percaya apa yang diseru oleh Nabi, maka dia dapat ancaman lah. So itulah nadhiran. So pada satu kebenaran itu akan ada dua konsekuensi. Sama ada dia akan dapat basyiran ataupun dia akan dapat nadhiran. Tuan-puan sekalian. Okay. So kadang-kadang nadhiran ni juga perlu tuan-puan sekalian, sebab kadang-kadang ada orang yang degil, selagi mana tidak diancamkan dengan sesuatu, maka dia tidak akan ada plan of action. Dia tidak akan ada satu wake up call ataupun tidak akan ada satu call to action. Call to action. Basyiran pun call to action juga. Ada orang dia akan mudah nak bertindak bila mana dia dapat ada ganjaran yang dia akan dapat dengan dia buat perkara tersebut ataupun percaya kepada perkara tersebut. Tapi sometimes people dia tak being tempted dengan ganjaran, tapi dia akan mudah terpukul dan akan mudah bertindak bila mana adanya ancaman. Contohlah kita bagi situasi. Contohnya tuan-puan sekalian, kita kata kemas rumah. Kita bagi tahu anak kita kemas rumah. Siapa yang kemas rumah cantik, kemas rumah macam besar sangat. Contoh, kita minta anak kita yang ada bilik sendiri, dia ada mainan juga dalam tu. Contoh, kita tengok anak kita punya bilik ni bersepah dengan mainan-mainan. Maka kita suruh anak kita kemas mainan dekat dalam bilik. Lalu kita pun rangsang anak kita untuk bertindak segera dengan kita bagi tahu dekat anak, okay, siapa yang kemas bilik cantik, maka ibu ataupun umi ataupun abi akan belikan aiskrim sebagai contoh. Tapi ada anak-anak yang langsung tak tempted dengan benda tu. Aiskrim, tak apa dah, selalu makan dah. Dia pun tak bertindak. Dia bertindak pun mungkin dia tangguh-tangguhkan, dia ambil lambat-lambat sikit. Tapi kalau ada pula jenis-jenis anak-anak yang dia tunggu kalau parents dia bagi ancaman. Siapa yang tak kemas mainan tu, mak akan kumpul semua, letak dalam plastik bag, buang. Macam tu. So bila anak dengar ada ancaman sebegitu, tuan-puan sekalian, mainan kena kumpul dalam plastik bag, kena buang. Jom kita pergi ke bilik sekarang, kemas sekarang. Nampak tak, tuan-puan sekalian? So akan ada orang yang akan mudah bertindak dengan ancaman. So dia boleh kita consider kedua-dua basyiran nadhiran ini adalah metod yang berkesan dalam sebuah kebenaran. Sebab apa? Ada orang dia tendensi dia untuk dia suka dengan ganjaran. Tapi akan ada orang tendensi dia untuk bertindak itu dia kena dengar ancaman. Barulah dia rasa terpanggil untuk dia bertindak dengan tindakan yang betul. Boleh faham? So pada kebenaran yang satu dia ada dua consequences, dia adalah berita gembira dan dia juga adalah ancaman. So satu cara pandang yang pertama adalah berita gembira untuk orang-orang yang percaya dan berita ancaman untuk orang yang tak percaya. Tapi dia boleh juga untuk orang yang percaya kedua-dua keadaan ini. So tuan-puan sekalian, ada orang nak bertindak dia suka dengan ganjaran, tapi ada orang dia akan bertindak bila mana mendengar ancaman. Ambil tuan-puan sekalian contoh daripada situasi anak-anak tadi tuan-puan sekalian. Okay. So tuan-puan sekalian, okay, now kita pergi. Wala tus'alu an ashabil jahim. Okay, yang part ni sangat best. Okay. Bila kita baca inna arsalnaka bil haqqi, seolah-olah dia macam bercerita tentang individual punya part. Which mean as an individual, boleh-boleh dia as an individual, tuan-puan sekalian, tindakan kita adalah kita kena percaya Nabi itu adalah utusan Allah dan kita kena percaya setiap apa yang Nabi bawa. Itu as individual part. Okay? Tetapi bila masuk wala tus'alu an ashabil jahim ni, dia seolah-olah tuan-puan sekalian membawa kepada satu lagi dimension, iaitu menyentak pemikiran kita bahawasanya bila kita selesai individual parts ni, saya dah percaya kepada Rasul, saya percaya kepada apa yang diajarkan oleh Rasul itu adalah benar, kita nampak macam dah settle. Tapi no, tak settle lagi. Wala tus'alu an ashabil jahim,
Bawa kepada apa yang kamu dah buat lepas kamu dah settle tu. Apa yang kamu dah buat lepas kamu settle? Kamu settle saja tak cukup. Sebab kamu akan ditanya tentang orang-orang yang ada kaitan dengan diri kamu. Contoh, tiba-tiba ada ahli keluarga kita masuk neraka. Maka kita akan ditanya, kau ni dah settle seorang-seorang. Yang tu, keluarga kamu tu, macam mana? Kenapa ada keluarga kamu tu masuk neraka tu? Wala tus'alu an ashabil jahim. So kenapa dia masuk neraka? Kenapa yang tu? Kenapa dia masuk neraka? Kenapa kawan kamu masuk neraka? Kamu nak fikir settle kamu seorang je. So ada babak wala tus'alu an ashabil jahim ni, dia membawa kita kepada untuk memikirkan juga tentang orang lain. So hari ini tuan-puan sekalian, we learn about our religion, kita belajar tentang agama, kita ditingkatkan kepercayaan, kita diperbaiki kualiti ibadah, kita diperbaiki kualiti kefahaman kita kepada turas dalam agama kita, benda-benda asal dalam agama termasuklah Quran dengan hadis. Tapi tuan-puan sekalian, remember Uncle Ben pernah sebut, a great power come with great responsibility. Okay, dan into the scene tuan-puan sekalian. Sekarang ni tengah-tengah hangat cerita Spider-Man kan tuan-puan sekalian kan. A great power come with great responsibility. Hari ini bila mana kita ada knowledge, sebenarnya kita sedang dianugerahkan oleh Allah SWT dengan satu tanggungjawab tuan-puan sekalian. Setiap satu knowledge yang kita belajar come with responsibility. Kita ada tanggungjawab tuan-puan sekalian. Tanggungjawab apa? Iaitu tanggungjawab untuk kita menyedarkan orang-orang sekeliling kita, khususnya yang rapat dengan kita tuan-puan sekalian, untuk sedar sama seperti kita. Sebab itulah nanti bila habis kuliah nanti tuan-puan sekalian, mana-mana asatizah pun dia akan tutup dengan statement yang samanya. Sama je saja tuan-puan sekalian statement dia. Iaitu tasbih kafarah wa suratul asri. Betul tak? Baca tasbih kafarah dengan surah al-asri. Kenapa nak kena baca suratul asri? Sebab tuan-puan sekalian, lepas kita belajar agama kan kita boleh jadi orang yang meningkatkan keimanan kita, kita jadi bertambah iman. So kita amanu. So dalam suratul asri kan ada orang-orang yang tak akan rugi itu adalah orang-orang yang amanu wa amilus salihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Kan? Kita baca suratul asri kan. So empat karakteristik ini akan menyebabkan kita ni menjadi manusia yang tidak akan rugi seperti mana kata Allah Subhanahu wa taala. Maka tuan-puan sekalian, bila mana kita belajar ilmu agama, kita akan ditingkatkan keimanan. Kita bertambah iman. Dan kita mampu untuk beramal saleh sebab kualiti ibadah kita dipertingkatkan dengan ilmu yang kita belajar. Tapi kita kalau kita sekadar terhenti kepada kita yang bertambah iman, kualiti ibadah kita je meningkat, tapi orang lain tak beriman sama, orang lain pun tidak meningkatkan kualiti ibadah dia sama, maka kita masih lagi rugi. Sebab itu ada dua lagi kita kena selesaikan, iaitulah watawassaw bil haqqi watawassaw bis sabri, iaitu kita kena berpesan-pesan dengan kebenaran, dengan kita kena berpesan-pesan dengan kesabaran. Sebab itulah wala tusalu an ashabil jahim kena datang dalam ayat ini, menyedarkan bahawasanya hidup kat dunia ni jangan fokus kita seorang je nak jadi baik. Sebab kalau kita fokus kita seorang je nak jadi baik, kita tak berpesan-pesan dengan kebenaran, tak berpesan-pesan dengan kesabaran, maka kita bimbang nanti dekat akhirat, Allah akan tanya, tas'al, akan ditanya kepada kita tentang apa yang kamu dah pesan kepada orang yang rapat, isteri kamu, anak kamu, kawan kamu, ibu bapa kamu, adik-beradik kamu. What you have done to them. Untuk diorang sedar sama untuk kembali ke jalan agama yang benar ini. Ataupun kamu selesa untuk selamat seorang-seorang diri. Nabi Muhammad SAW mengambil jalan yang payah tuan-puan sekalian semata-mata nak elakkan diri jadi rugi. Nabi boleh saja tuan-puan sekalian dapat Quran, faham seorang-seorang, baiki ibadah seorang-seorang tuan-puan sekalian. Nabi duduk je kat rumah tu jadi baik seorang-seorang. Tapi Allah suruh Nabi wa ma alaina illal balagul mubin. Allah suruh Nabi tempuh perjalanan yang confirm Nabi akan lalui kesusahan. Nak ajak orang buat baik, nak ajak orang tinggalkan kemungkaran bukan perkara mudah. Kan? Kamu kena tinggalkan benda ni, kau kena masuk dalam agama, kena buat benda-benda gini. Bukan senang nak ajak orang untuk buat perkara tersebut, ya tuan-puan sekalian. Tapi Nabi ambil jalan tak senang ni tuan-puan sekalian untuk Nabi nak elakkan diri daripada rugi. Kita nampak ikut jalan mudah dan tidak menyusahkan, itulah jalan untung. Tapi dalam agama kita, when we take satu jalan yang akan dengan banyak ujian, itulah jalan yang untung sebenarnya. Sebab di sebalik ujian yang kita bersabar akannya, akan ada pahala yang berterusan masuk. So dalam ayat ni Allah bagi tahu tuan-puan sekalian, kalau kita dah beriman, dah beramal saleh, kita dah jadi baik, maka kita kena ajak orang lain sama.
So bila kita dah ajak orang lain, sama ada dia beriman ke tak beriman ke dengan ajakan kita, Allah kata your responsibility have been done. Maksudnya tanggungjawab kamu selesai. Sebab kamu sudah sampaikan kepada mereka, your responsibility done. Dia beriman ke tak beriman ke tak, dah tak kisah dah. Sebab apa? Nabi pun diminta oleh Allah sampaikan dengan jelas. Dan Nabi tidak diberikan tanggungjawab, okey kau kena pastikan dia berubah juga. Tak. Nabi hanya diwajibkan oleh Allah sampaikan dengan jelas. Sama ada orang tu beriman tak beriman, itu bergantung kepada usaha kita berterusan atau tidak. Sebab tu ada watawassaw bis sabri. Sebab ajak sekali mungkin tak akan menyebabkan orang tu berubah. So kita kena ajakkan dia berkali-kali. So untuk nak ada kekuatan nak ajak orang berkali-kali untuk kepada kebenaran, maka kena ada kesabaran. Sebab tu watawassaw bil haqqi, watawassaw bis sabr tu datang dalam keadaan bersebelah-sebelahan. Okay? Maka tuan-puan sekalian, tanggungjawab utama adalah kita sampaikan ke tidak kebenaran tu. Sama ada orang tu berubah ke tidak, itu rezeki tuan-puan sekalian. Tapi tuan-puan sekalian, Allah kata yang utama sampaikan. Sampaikan itu yang utama. Berkesan ke tidak, itu urusan Allah. Sebab yang pegang hati ni adalah Allah, tuan-puan sekalian, bukan kita. Yang pegang hati manusia adalah Allah. So jangan sekali-kali kita mengambil alih wilayah Tuhan. Hari ni pendakwah dia cepat give up. Kenapa? Sebab dia nak ambil kerja Tuhan. Kerja pendakwah adalah sampaikan, kerja berubah tu kerja Tuhan. Jadi jangan ambil kerja Tuhan. So once kita masuk teritori Tuhan, tu yang cepat kita putus asa. Allah kata jangan masuk teritori ni. Kamu fokus kepada teritori dalam kawalan kamu ataupun kawasan benda yang dalam kawalan kamu, iaitulah kena sampaikan dengan jelas. So once kita sampaikan tuan-puan sekalian, kata Allah, kita takkan ditanya kenapa orang tu masuk neraka. Itu yang dikata wala tusalu an ashabil jahim. So kita takkan ditanya tentang penghuni neraka. So kita tidak akan ada lagi bersangkutan dengan apa yang mereka lakukan. Okay, tuan-puan sekalian. So dengan syarat kita sampaikan. So apa kaitan dengan azam tahun baru sebagai penutup pada hari ini? Kaitannya adalah tuan-puan sekalian, kalau hari ini dalam azam tahun baru kita, contoh sebab saya nampak ayat ni sangat kena dengan tahun baru. So dalam azam tahun baru kita mungkin kita kata, saya nak ada ilmu baru setiap hari sebagai contoh. Setiap hari saya nak pastikan ada ilmu baru yang saya pelajari. So kita mungkin ada letakkan dalam azam kita fokus kepada babak untuk menuntut ilmu, meningkatkan ibadah, untuk jadi lebih baik. So itu adalah individual parts. Tapi make sure in our azam tahun baru tuan-puan sekalian, make sure akan ada 1-2 point yang kita peruntukkan untuk fokus kepada others, kepada orang sekeliling kita. So why not tambahkan sikit pada dalam kita punya azam tu, saya dan ahli keluarga saya berazam untuk jadi baik. Kan cantik? So bukan saya nak jadi lebih baik, tapi kita letakkan saya dan keluarga tersayang saya nak jadi lebih baik. Okay, nampak tak? Itu tanda kita alert yang saya tak boleh jadi baik seorang-seorang. Sebab kalau saya jadi baik seorang-seorang, saya still lagi orang yang rugi. So tambahkan sikit portion untuk letakkan tentang orang lain. Saya dan kawan-kawan berazam untuk nak menuntut ilmu baharu setiap hari. Nampak tak? Akan ada ilmu baru yang saya pelajari bersama dengan kawan-kawan setiap hari. Kan ada parts others tu. So kita nampak, kita je dapat ilmu baru. What about our friends? Macam mana kawan-kawan kita? Did we ajak dia sama-sama untuk dia menuntut ilmu baru? So ada peruntukan untuk orang lain dalam kita punya azam. Boleh faham tuan-tuan sekalian? Supaya kita nak mengelakkan kita dipertanggungjawabkan terhadap perkara yang kita culas kat dunia ni tuan-tuan sekalian. Boleh tak boleh? Okay. Dan penutup pada hari ini tuan-tuan sekalian, ingatlah 17 kali setiap hari kita baca ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkan kami jalan yang lurus. Tuan-puan sekalian, perasan tak kita baca kami dalam ayat ke-6 Al-Fatihah tu? Maksudnya apa? Bila kami, bukan saya, bukan aku, bukan tunjukkan aku jalan lurus, bukan tunjukkan saya jalan lurus, tetapi kita minta tunjukkan kami. Maksudnya kita tak fokus kepada kita seorang. Punyalah cantik. Semain seorang-seorang pun kita kena baca ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkan kami ke jalan yang lurus. Sebab apa? Sebab di sini Allah sedang seru untuk setiap individu Muslim kena ada mindset, jangan fokus kepada aku je. Kena buang sifat keakuan dan gantikan dengan sifat kekitaan. Bukan aku dan saya nak jadi baik,
kita semua kena jadi baik. So bila semua orang berpegang kepada semangat ihdina, tunjukkan kami, kita pegang pada semangat kekitaan dan kekamian, ada ketidak dalam bahasa Melayu, pegang pada semangat perpaduan kami ataupun kita ni, insya-Allah masyarakat kita akan jadi lebih baik dari masa ke semasa, insya-Allah. Ubah mindset tu di tahun baru ni, insya-Allah, tuan-puan sekalian. Berkebetulan tuan-puan sekalian, saya dah lama nak cari masa bila nak sambung tadabbur surah Al-Baqarah, sebab mungkin ada yang dah follow di Tadabbur Center. Jadi saya nampak kebetulan ayat hari ini sangat bertepatan dengan tahun-tahun baru yang kita bukan kita sambut, yang kita lalui beberapa hari yang lepas. So wallahu a'lam bisawab, tuan-puan sekalian. Saya tengok masya-Allah, terima kasih kepada 60 lebih saya tengok. Paling tinggi kita punya risk sampai yang menonton cara live pada pagi ni. Barakallahu fikum. Terima kasih semua yang sudi menonton cara live pada petang-petang macam ni. Pada petang macam ni lepas zuhur sedap tidur kan. Kita puan sekalian menonton seketika coretan daripada saya punya celoteh saya, tuan-puan sekalian. Terima kasih semua yang bersabar mendengar. Kalau ada kekurangan saya minta maaf, tuan-puan sekalian. Mudah-mudahan tahun baru ini, tuan-puan sekalian, menjadi lebih baik daripada tahun lepas. Dan tuan-puan sekalian, mudah-mudahan perkongsian pada hari ini membetulkan sedikit kita punya, ataupun menambah nilai lah. Bukan kata azam kita sekarang tak betul. Tambahkan nilai lagi pada azam tahun baru kita, insya-Allah, tuan-puan sekalian. Okay? So tuan-puan sekalian, kalau tuan-puan sekalian ada tidak rasa keberatan, sebab kita nak rancangkan lagi page Tafakur Fiddin Baqi Helwa ni sama. So boleh tak tuan-puan sekalian, kalau ada kelapangan, tak ada keberatan, boleh tak sudi-sudi tekan button like dan share. Kalau rasa bermanfaat, tekanlah like tu. Okay? Boleh, yang penting tuan-puan sekalian, kalau rasa bermanfaat, boleh tekan like dan share pada kuliah pada hari ini, supaya lebih ramai lagi tuan-puan sekalian boleh ada juga boleh berkampung dekat Tafakur Fiddin Baqi Helwa punya page ni, tuan-puan sekalian. Sebab apa? Saya tengok asatizah dekat sini, banyak yang berkongsi di sini, di page ini sangat berkualiti. Dr. Kamilin, ada Ustaz apa lagi Ustaz Zahiruddin Zabidi, ramai lagi tuan-puan sekalian yang berkualiti, asatizah yang berkualiti, yang berkampung berkongsi kuliah-kuliah mereka di sini. Jadi tuan-puan sekalian boleh like dan share kewujudan page ini. Mudah-mudahan lebih ramai dapat berkampung dan mendapat manfaat daripada page ini, insya-Allah. So tuan-puan sekalian, jumpa lagi pada sesi akan datang. Saya dengan Tafakur Fiddin Baqi Helwa ni, untuk makluman kalau siapa yang first time join, ini adalah anjuran daripada TMHQ, Telekom Malaysia HQ. Bersama inilah Tafakur Fiddin Baqi Helwa ni under TMHQ lah, tuan-puan sekalian. Jadi kita ucapkan terima kasih pada penganjur. Mudah-mudahan Allah berkati kita semua. So bila ramai dekat sini, seronoklah tuan-puan sekalian, ramai dapat manfaat. So terima kasih semua tuan-puan sekalian. Minta maaf kalau ikutkan sampai 1.50 tapi terlebih 7 minit. Minta maaf pada Kak Lida penganjur, terlebih sikit hari ini. Tersemangat sikit. Tahun baru kan, semangat dia lain macam. So terima kasih semua yang menotakan, barakallahu fikum, yang tak berhenti komen, yang respon everything setiap persoalan yang saya utarakan, barakallahu fikum. Terima kasih semua. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Kita tangguhkan dengan membaca tasbih kafarah wa suratul asri. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Siru ala barakatillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.